بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم رزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكة المقربين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي امين. أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى. Uh, pada pagi ini dengan izin dan juga taufik Allah SWT kita dapat bersama-sama sekali lagi dalam siri pengajian kitab hadis kita daripada siri pengajian uh, pondok pakat ini kita sambung insyaAllah pengajian kitab Bulughul Maram fi Jama'i Adilatil Ahkam karangan Al-Imam Al-Hafiz Ahmad Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala. Uh, pada pagi ini insyaAllah kita masuk bab yang baru Uh, kalau ikutkan susunan pengarang kitab Al Imam Ibn Hajar Al Asqalani beliau letakkan akhir kitab Bulughul Maram ni dipanggil Kitabul Jami'. Ah. Kitab yang menghimpunkan beberapa bab uh, yang lebih menjurus kepada akhlak ataupun dipanggil tahzibun nufus uh, pensucian dan juga pendisiplinan jiwa kita. Selepas uh, beliau selesai meletakkan hadis-hadis hukum ahkam <coughs> daripada bab ibadat dia taharah salat dan perkara-perkara yang berkaitan dengan ibadah kemudian bab muamalat sehinggalah akhir bab jenayah baru ni jadi pada akhir kitab ni kita ada bab di uh, kitab al-jami' yang ah, menghimpunkan kebanyakannya hadis-hadis perkara-perkara yang uh, menunjukkan kepada akhlak jadi bab yang selepas bab warak zuhud ni dan beliau meletakkan satu bab yang disebut bab tarhibi min masawiil akhlaq dan dan penterjemah kitab Syekh Muhammad Idris Al Marbawi sebut bab pada menyatakan segala hadis yang menunjukkan dalil atas menakutkan daripada segala yang hodoh daripada perangai bab tarhib perkataan tarhib sini dipanggil isim masdar kata terbitan daripada fi'il rah, uh, rahaba yurahibu terhiban rahaba yurahibu jangan asal sebut huruf ha tu Ini ha, ni dengan ha simpul kan ataupun uh, ha besar lah rahaba sebab kalau perkataan yang sama ditukar kepada ha ha itu jadi makna lain tarhib dengan ha maksud dia uh, mengalu-alukan kedatangan Uh, walaupun asal perkataan tarhib Maksudnya meluaskan sesuatu Menjadikan sesuatu tu rahiban Maksudnya luas uh, Tapi Arab gunakan istilah tarhib Maksudnya mengalukan kedatangan uh, Welcome lah lebih kewangan uh, Kita welcome seseorang tu uh, apa, Mengalukan kedatangan dipanggil tarhib dengan ruha -ha. Tapi di sini tarhib Dengan ruha -ha. kan? uh, Jadi bila tu ruha kat sini tarhib Dia menunjukkan kepada makna Uh, menakutkan uh, sesuatu perkara yang mendatangkan kita rasa gerun dalam hati kita jadi lawan perkataan tarhib at uh, targhib targhib uh, tar pula ha tu tukar pada huruf ghain kalau kita sebut targhib maksud dia sesuatu yang mengiyurkan kita menyebabkan kita bersemangat ataupun memotivasikan kita uh, sebab itulah uh, hadis ada kategori targhib dan tarhib Tarhib Maksudnya hadis-hadis yang mengiurkan Yang menyebabkan kita rasa nak teringin ha, Iaitu hadis-hadis tentang fadilat fadilah amal Hadis tentang ganjaran-ganjaran yang dijanjikan oleh Allah SWT Dengan sesuatu amalan Ataupun bagi orang beriman Sekian Dan ha, syurga Jenis-jenis syurganya Sifat-sifat ha, syurga ha, Ini semua dipanggil tarhib Tarhib maaf, Tarhib Dengan huruf ghain tapi di sebaliknya bila ada hadis-hadis yang mengancam, yang menangkutkan, yang menceritakan tentang kedahsyatan dan juga uh, apa ni uh, yalah ke, uh, kedahsyatan hukuman uh, pada hari akhirat, dahsyatnya keadaan uh, di padang mahsyar. Jadi hadis-hadis ni panggil sebagai tarhib, memang menakutkan. Jadi setengah ulama seperti Al-Imam Al-Mundhiri uh, beliau menghimpunkan dalam kitab beliau ada empat jilid. Kitab At-Targhib wa Tarhib. At-Targhib wa Tarhib. Maksud dia yang segala hadis yang sifat yang memotivasi diri kita memberi kita semangat untuk beramal di sana ada hadis at-targhib at-tarhib yakni yang menakutkan empat jilid besar dan daripada bab fiqh yakni bab wudu ada fadilah-fadilah tentang wudu ada cerita tentang kelebihan kalau buat sekian sekian pada wudu apa berlaku solat fadilah-fadilah solat itu semua bab targhib dan ada tarhibnya siapa tinggalkan solat apa ancaman Allah SWT taala pada mereka ini apa balasan yang apa yang akan diterima Ha, jadi kitab Tarhib dengan Tarhib ni Sebenarnya satu kitab yang sangat penting lah Sebagai kita orang beriman Terutama ni pada akhir zaman Yang mana perkara-perkara yang Melalaikan Yang mengajak dan mengundang kita kepada Kesyahwat kesyah ni terlalu banyak pada zaman akhir zaman ni Dan mudah kan? mudah suasana buruk tu lebih dominan daripada suasana yang baik walaupun alhamdulillah masih ada masih ada perkara-perkara yang baik Uh, pada akhir zaman ni alhamdulillah masih banyak lagi ruang-ruang yang baik dan ruang-ruang yang soleh ada tetapi nak kata uh, akses untuk buat benda yang tak elok tu pun terlalu mudah pada akhir zaman jadi kita untuk mengengkang nafsu dan juga keinginan yang tak baik ini kita kena ada ilmu daripada ancaman-ancaman Allah SWT tentang perbuatan-perbuatan yang buruk dan juga kena memberi semangat kepada kita untuk menggerakkan ataupun untuk melawan nafsu kita ni untuk membuat satu kebaikan amal ibadah. sebab fitrah manusia bila kita dengar ganjaran-ganjaran hebat tu kita akan teringin nak, nak buat benda tu. Sebab kita dapat Kita selalu fitrah manusia ni Dia nak manfaat untuk diri dia Ha, jadi bila kita dengar hadis kalau sekiranya buat ibadah sekian ni Allah SWT janjikan sekian Maka kita pun semangat nak buat ha, Jadi sebab itulah perlu kita sentiasa membaca Ataupun kerapkan waktu kita untuk baca hadis At-Tarhib dengan Tarhib ni Baik. Jadi dalam kitab ni kita Kitab At-Tarhib dan tarhib, tarhib Karangan Imam Muziri tersebut Empat jilid besar Kemudiannya Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Pengarang kitab yang kita baca ni Mughal Ikhtisarkan, ringkaskan dalam satu jilid ha, Sekutlah kata kalau nak baca empat jilid tu Besar sangat kan ha, Jadi dia ringkaskan pula Dia ambil hadis-hadis yang lebih penting Ataupun secara rumusnya ha, Kemudiannya kitab tu pun elok juga Untuk kita baca Cuma saya pun tak pasti ada terjemah atau tidak ha, Yang kita kitab saya sebut tadi kita Arab lah Tapi kalau ada terjemahan ha, Sangat bagus untuk kita Jadikan bacaan bersama keluarga dan bersama kita jadikan ada program setiap hari insyaallah baik insyaallah kita baca hadis yang nombor 1 dalam bab ini wa bi sanadil muttasil ila imam al hafiz ibn hajar al asqalani radhiyallahu anhu wa arda qala عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والحسد fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba akhrajahu abu daud wa wa li ibn majah min hadisi anas nahwahu nahwahu baik diriwayatkan daripada sahabat nabi yang bernama abu hurairah radhiyallahu anhu ini gelaran beliau abu hurairah nama beliau abdurrahman bin sahrin abdurrahman bin sahr di atas pendapat yang masyhur ada khilaf nama beliau ni khilaf yang besar banyak-banyak sebab masyhur dengan gelaran Abu Hurairah. Beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jauhkan dirimu daripada dengki kerana bahawasanya dengki itu memakan ia akan kebajikan sebagaimana memakan api akan kayu. Hadis ni dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud. Kemudian hadis yang sama ada juga pada riwayat Ibnu Majah dalam kitab beliau tetapi daripada Saidina Anas An bin Malik yang ini lebih kurang sama daripada zina Anas. Hadis ni daripada Saidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Baik. Jadi, pengarang kita memulakan dengan hadis ni iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam iyyakumul hasad. Ha, kalau kita lihat perkataan iyyakum ni uh, salah satu daripada bahasa Arab kalau ikutkan makna dia agak susah nak terjemah. Uh, sebab dia iyyakum uh, digunakan dalam konsus Bahasa Arab dengan beberapa keadaan. Tapi bila kita sebut macam dalam Quran dalam solat kita kata iyyaka na'budu. Ha di sana ada makna yang lain. Iyyaka na'budu ha, kat sini dia mengambil tempat kalau dalam konteks bahasa Arab sebagai maf'ul. Kan uh, maf'ul tapi di di di, di takdimkan dulu. Ya ni iyyaka hanya kami sembah. Cuma kalau Allah Taala kita tak panggil maf'ul. Ya ni kat sini dipanggil ma'budlah, ma'bud. Allah Taala yang kami sembah. Tetapi dalam usul seperti ini kalau kita kata Iyaka, kemudian datang satu isim uh, mansub. Contohnya Iyaka, kan contohnya adalah hadislah iyyakum wal Jadi dia akan memberi makna bahawa jangan buat benda yang disebutkan selepas perkataan Iyakum tu ataupun Iyaka. Jangan buat. Uh, tapi kalau kita tukar perkataan ala ala alaika contohnya kan kita kata alaika wal sabra ataupun alaika bisabri Hen, ha, jadi alaika ni kalau ikutkan terjemahnya di atas kamu tetapi dalam usul bahasa Arab di sini maksudnya hendaklah kamu hendaklah kamu berpegang ataupun wajib di atas kamu alaika bisabri hendaklah kamu bersabar sentiasa contohnya tapi bila tukar ka dia jadi makna yang di sebaliknya jangan ha nampak jangan buat ha, contohnya kita kata iyyaka ka fulan Janganlah kamu dengan si fulan tu. Maksud dia ha, uh, dia menegah. Kan? Jadi antara perkataan iyyaka sini kalau kita kata iyyaka anni. Iyyaka anni. Maksudnya kita menyuruh orang tu jauh dari kita. Iyyaka anni. Dalam bahasa Arab. Iyyaka anni jauhkan kamu daripada aku. Pergi jauh. Ha. Uh, Okey. Jadi sebab itulah penterjemah di sini Iaitu Syekh Muhammad Idris Marbawi Rahimahullah Dia kata jauhkan ha, Jauhkan Sebab di sana ada satu uslub Iyaka ani maksudnya jauhkan Walaupun Makna iyaka Wal kida Yang sesuatu itu Menunjukkan Larangan untuk kamu buat perkara tersebut Nampak no? Jadi Pada makna yang lain Iyaka hasad Maksud dia Janganlah sekali-sekali kamu dengan sifat hasad Bahasa Melayu kita pun Guna perkataan hasad Aa, tapi sebenarnya bahasa Melayu dengki kan tapi oleh kerana orang Melayu kita ni masya-Allah dia combine dia kata hasad dengki. <laughs> hasad dengki, dah hasad dengki pula. Tapi sebenarnya hasad tu dengki Sama lah janganlah kamu sekali-sekali dengan sifat hasad. Kerana sesungguhnya hasad itu memakan kebaikan ataupun kebajikan. Seperti mana api memakan aa, kayu api, ini yani kayu-kayu. Kita lihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam buat perumpamaan sini supaya kita nampak mudah bagaimana api kalau dinyalakan sikit demi sikit habis kayu tu sampai rentung kan kalau boleh jadi sampai jadi abu habis tu walaupun asal dia ada kayu nampak jadi begitulah Nabi SAW alaihi memperumpamakan perangai ataupun akhlak hasad yang pertamanya kena ingat perkataan akhlak ke sini dia boleh jadi baik atau buruk akhlak yang baik akhlak yang buruk akhlak bahasa Arab dia sebenarnya bersifat jamak ataupun plural akhlak kita guna perkataan akhlak dalam bahasa kita Melayu. Dia sebenarnya bahasa Arab tetapi akhlak dalam bahasa Arab dia bersifat plural. Yang ini jama' dan mufrad dia ataupun singular dia khuluqun. Khuluqun. Apa no? Allah SWT sebut dalam Quran wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya kamu wahai Muhammad di atas akhlak yang ini perangai yang sangat agung yang sangat baik sangat dahsyat apa sangat hebatlah Rasulullah Sallam. Jadi jamaah dia perkataan akhlak. Jadi akhlak ni ada akhlak yang baik dan akhlak yang buruk. Jadi kita nak kena belajar mana akhlak tu yang sifat dia baik, mana sifat dia buruk. Walaupun secara umumnya fitrah manusia tahu mana yang baik yang buruk. Tetapi boleh jadi kadang-kadang suasana dan keadaan boleh menyebabkan seorang tu jadi confuse ataupun berubah ataupun tak tahu mana yang baik mana buruk. Moga-moga boleh faham apa yang maksud nak, saya nak sampaikan. Maksudnya manusia asalnya fitrah manusia tu dia cenderung kepada kebaikan. Begitu kan, seperti mana manusia dia tak suka berbohong. As asal sebab apa? Sebab manusia tak suka orang bohong pada dia. Jadi sepatutnya fitrah manusia tak suka berbohong sebab mesti mana manusia tu tak suka orang bohong pada dia. Begitu juga asal fitrah manusia, dia dia suka untuk manusia berlaku baik, berkata-kata baik dengan dia bukan berkata kasar. Jadi seperti jadi, jadi maksud dia fitrah manusia dia, dia tak suka kata-kata yang kasar. Tapi boleh jadi dia memesah pada satu suasana yang tak baik. Di mana suasana tu katalah kampung tu ah pakat masing-masing cakap benda yang tak elok. Ha. Ada. Ha. Ya, kata katalah satu kawasan tu, ha, orang semua cakap kasar. Jadi bila mana dia membesar dalam suasana tu, lama, lama dia akan rasa cakap kasar ni benda biasa. Cakap bohong benda biasa contohnya. Buat beberapa perkara tu benda biasa. Jadi sebab itulah syariat Walaupun fitrah manusia tahu baik buruk Tapi syariat tetap menerangkan Ha, supaya manusia terus mengambil satu uh, apa garis panduan. Sebab so, dia tahu. Pertama belajar secara teori. Mana apa list dia akhlak yang tak baik. Kemudian dia sebagai taklif, sebagai satu bebanan syariat, dia wajib buat. Ha, dia wajib uh, mesti menghias diri dia dengan akhlak-akhlak yang baik ini. Dan apa namanya apakah senarai akhlak-akhlak yang buruk? Walaupun secara fitrah patutnya manusia tahu. Tapi boleh jadi suasana mengubah Pengetahuan tersebut Jadi sebab itulah syariat menang, menerangkan pula Apa akhlak-akhlak yang tak baik As Kemudian dia, dia belajar, dia kena mengetahui Dan wajib, ha, hukum dia wajib Memperiaskan, di, apa, menjauhi Atau menanggalkan diri kita ni Daripada pakaian yang buruk itu Akhlak-akhlak yang buruk ha, Sebab itulah ilmu tasawuf yang dibincangkan oleh para ulama Berkisar dua perkara lah sebenarnya Iaitu di mana Peta'arifan uh, tasawuf ni luas Ataupun banyak di kalangan ulama. Tapi ringkasnya tasawuf semua ni berkisah tentang apa? At-tahalli bil fadail wa takhalli bil razail Mana satu dulu pun boleh lah. At-tahalli bil razail ataupun kemudian ni baru wa takhalli bil fadail. At-tahalli bil razail maksud dia menanggalkan daripada segala pegangan yang tak elok. Itu tasawuf kemudiannya wa tahalli bil dan kemudiannya menghiaskan diri kita memakaikan dengan segala yang kelebihan segala yang baik ha, jadi sebab itulah Nabi SAW sini terangkan kepada kita Di antara akhlak yang buruk Malah di antara list ni Kalau kita tengokkan yang paling tinggi sekali Paling antara paling teruk sekali perangai Adalah hasad uh, ha, Kerana hasad ini Dia boleh membawa kepada banyak perkara-perkara yang buruk Baik Apa makna hasad? Uh, hasad tu sendiri apa makna dia? Ataupun bahasa kita ni dengki. Apa maksud dia? Al-hasad kat sini di mana ditaarifkan oleh para ulama iaitu tamanni bizawalil ni'matil ghair. Kan? Uh, kan uh, dia tak suka kan bin ni'matil khair wa tamanni bizawaliha. Tak suka dalam diri kita dengan nikmat yang ada pada orang lain. Kemudian kita bercita-cita pula nikmat tersebut tu akan hilang. Tak ada daripada kawan tu. Ha, tu ta'arif dengki ataupun hasad. Kan? Karahiyah tu ni'matil ghair. Membenci nikmat yang ada pada orang lain. Wa tamani bizawaliha. Dan dia bercita-cita pula nikmat tu hilang. Yang ni dipanggil hasad al-mazmum yang tercela. Tetapi ingat di sana ada satu lagi. Kan? ataupun yang tadi kita panggil apa benci tak suka apa benci tak suka dan cemburu nikmat ada pada orang lain dan kita memang tak suka benda tu ada pada dia dan berharap benda tu tak ada tak ada daripada awal ataupun tak ada kemudian tak ada daripada awal maksud dia kalau kata is kalau dia tak dapatkan kan kereta tu bagus sikit rasanya ataupun dia dapat dia kata is dah dapat dah dia kata is aku harap kereta ni kena curi elok ah ha, macam tu ha yang ni hasad tapi ada satu lagi dia nak dekat sama sikit. Tapi dia terpuji. Iaitu apa? Cemburu dengan nikmat yang ada pada seorang yang mana nikmat ni nikmat mahmudah, nikmat yang terpuji. Ada pada seseorang tapi dia tidak tidak bercita-cita untuk nikmat tu hilang pada kawan tu. Dia sekadar cemburu sebab ada orang benda tu pada orang tu dan dia berharap benda tu pun ada pada diri dia tetapi sekali-kali dia tidak berharap nikmat yang dah ada pada kawan tu hilang. Ha, tapi dengan syarat nikmat tu mestilah nikmat yang baik. Nikmat yang baiklah. Contohnya apa? Contohnya ilmu. Ha, kita tengok masya-Allah tabarakallah ada seorang tu ha, dikunikan ilmu yang masya-Allah ilmu yang sangat bermanfaat untuk diri dia kepada umat. Ilmu agama yang setiap kali kita dengar katalah pengajian dia menyebabkan ha, rasa gerun dalam hati kita, takut tentang akhirat, tambah iman kita ataupun tambah semangat kita nak beribadah ataupun tambah pengetahuan kita tentang hukum ahkam Allah SWT cara jelas dan dengan masya Allah bila dia mengajar tu contohnya kita rasa kita rasa ada satu nur pun kita dapat kongsi dengan diri kita ha, jadi kita pun rasa macam islah aku teringinlah nak jadi macam si, fulan tu ha, si ustaz tu kita kata kan kata masya Allah tabarakallah Allah, Allah ta'ala kurniakan pada dia ilmu masya Allah teringin sangat ha, dan kita cemburu Ha, kita cemburu Dia ada benda macam tu Tetapi Sekali-kali kita tidak teringin Ataupun tak terfikir untuk Benda tu hilang pada Kawan tu tadi Yang ni dia tak panggil hasad Yang kategori kedua ni Dalam masyarakat dia panggil sebagai Al-ribtah Al-ribtah ha. Dan ribtah ni sesuatu yang Dipuji Sebab tu dalam satu hadis yang lain mungkin ada nanti saya tak mau pun apa-apa mendahulukan kitab ni ha, tapi nanti ada hadis ya nabi kata Hasadai la hasadaila fi isnatain tiada hasad mengenai dua perkara kan ha, yang maksud hasad di sini adalah ghibtah maksud dia kita rasa cemburu saja ada sesuatu tu pada orang tetapi sekali-kali kita tidak mengharap nikmat tu hilang pada orang tu iaitu apa seorang yang digunakan ilmu dan dia beramal mengajar dan dia beramal dengan ilmu tersebut Ha, jadi kita teringin jadi orang macam ni. Ya Allah kata, dah lah alim. Ahli ibadah pula. Masya Allah, tabarakallah. Ha, jadi payah nak cari orang macam tu. Ha, saya teringat guru saya selalu sebut dulu. Dia kata, tiga orang kalau jumpa tiga orang ni, wajib kita cinta pada dia. Mesti sayang pada orang ni. Pertama dia kata apa? Al-alimul abid. Orang yang alim lagi ahli ibadah. Ha, sebab memang susah. Nak cari orang yang alim, kuat ibadah, payah. And sebab kadang-kadang kita jumpa alim tapi uh, ibadah bukan abid. Uh, sebab kadang sibuk ilmu dia. Uh, ibadah dia agak sikit terabai. Bukanlah yang wajib memang kena wajib lah. Tapi maksud dia yang tambahan-tambahan sunat apa semua. Kadang-kadang kita jumpa abid Masya Allah Tabarakallah. Oh ibadah dahsyat tapi bukan alim. Ha, uh, ni sebenarnya hal pertama lebih afdal daripada hal kedua. Biarlah seorang tu jadi alim walaupun ibadah dia kurang. Daripada jadi abid banyak ibadah tetapi ilmu langsung tak ada. Sebab hal kedua ni lebih bahaya. Hal kedua lebih bahaya. Walaupun sebaik-baiknya yang menghibung kimpunkan dua sifat. Alim dan abid. Kedua guru saya kata, nak cari uh, wajib kita cintai asyarif as Aqidah dia ahli sunnah wal jamaah. sebab ada beberapa apa ni ahli al-bait terpengaruh dengan fahaman syiah. Ha, jadi bahaya. Yang ni kita kena jauhi. Nampak noh jadi nak cari kalau seorang ahli bait yang betul-betul berpegang pada akidah dan juga manhaj al-sunnah wal jamaah wajib kita pegang pada orang macam ni. Ha, sebab dia kemuliaan keturunan nabi dan dia juga ha, sebab akidah dia yang sahih dan juga pegangan method dia yang sahih. Dan yang ketiga al-faqihul muhaddis. Ha, ni lagi susah nak cari. Seorang muhaddis ni ahli hadis, faqih dan alim ilmu fiqh. Ha, yang ni juga susah nak cari. Kadang-kadang kita tengok seorang tu Tenggelam dalam ilmu hadis Tapi tak faqih Habis kadang-kadang Celaru habis semua Dia keluar fatwa Dia menyalahi ahli-ahli fiqah Sebab Kaedah-kaedah fiqah tak, tak kira And, Usul fiqh Entah ke laut Apa semua Jadi baca 2-3 hadis Tak faham sendiri Habis keluar hukum Habis menyalahi fatwa ha, ni susah Banyak berlaku Ha, uh, dia tahulah si Fulan, ini uh, Muhammad Mulmun Kadir, uh, an, yang mana, siqah tak siqah, riwayat daripada siapa, an, uh, ada ibnulahi ah, uh, da'if, tapi da'if selepas apa, selepas, sebelum apa, siapa dia. Uh, tahu perawi tu hebat-hebat. Tapi tahu tu perawi ni semua ni, teknikal hadis ni tak semesti dia sefakih. Uh, tapi kadang-kadang orang dia terpengaruh ataupun ter, terpedaya dengan apa bahasan macam ni. Fikah satu ilmu yang luas kan, dia punya method ataupun metodologi dia banyak untuk keluarkan satu hukum. Tapi satu aib ataupun kurangan juga seorang yang faqih, ilmu fiqah hebat tapi tak tahu dalil. Tak tahu mana hadis dia ataupun apa darjah hadis dia. Ini satu aib juga, satu kekurangan. Sebab itulah guru kami kata kalau jumpa al-faqih muhaddis. Seorang yang faqih tapi muhaddis. Kan? Ilmu hadis pun hebat. Ah ha, ini memang paling sempurna sekali. Wajib cinta pada dia. dia. Nampak no? Ha, walaupun macam mana pun, kalau ilmu fiqah uh, nak tahu hukum ahkam dia memang ahli fiqah lah. Dan sebab itulah Imam At-Tirmizi bayangkan Imamul Hadis, Imam, imam Tirmizi imam pada zaman dia dalam kitab Sunan dia. Beliau selepas datang ke beberapa hadis, kelebihan kitab, kitab Sunan Tirmizi ini dia akan datangkan juga dengan pendapat-pendapat uh, ahli fiqah. Ini imam-imam fiqah, Imam Malik, Imam Syafi'i apa semua. Dan dalam beberapa tempat beliau sendiri kata, ada pun hukum, maksud dia untuk mengeluarkan hukum daripada hadis-hadis ini, beliau kata maka kami serahkan kepada fuqaha ini ahli ahli fiqah fa innahum adra bil ahkam kerana mereka lebih mengetahui tentang hukum ahkam tu imam hadis besar sendiri tawaduk ha, tak mau masuk campur tentang bab hukum ahkam dan profesionalism dia hanyalah dalam penilaian hadis dan periwayatan hadis. Ha, uh, nampak noh Walaupun kita lihat banyak ulama-ulama hadis pun juga faqih ahli fiqh seperti imam kita ni imam Ibn Hajar Al Asqalani kemudiannya uh, kemudian ni datang imam Ibn Hajar Al Haitami uh, dan dah ramailah di kalangan imam-imam uh, besar -imam uh, mereka pakai hadis dan juga pakai hadis imam Asyuti contohnya baik Sebalik kepada perbincangan kita ha, Jadi Kalau kita lihat Tiga golongan ni Ada kelebihan Alim Abid uh, Faqih Muhaddis Syarif Sunni Jadi kadang-kadang kita rasa cemburu Lihat mereka ni And, Sifat cemburu tersebut Sifat yang okey Tak ada masalah Semoga-moga dia menyebabkan kita Berusaha untuk jadi Seperti mereka Kecuali yang kategori itulah uh, Apa ni Ahli baik Ahli sunnah tu kita memang bukan ahli bank ni tak boleh lah nak dapatkan kelebihan tersebut. Tapi kita insya Allah kan kalau kita berusaha dengan izin Allah dengan taufik Allah Taala untuk mahir ilmu fiqh ilmu hadis insyaallah kalau dengan usaha kita boleh jadi bila kita tengok seorang tu alim kita teringin jadi dia kan kita ada rasa cemburu moga-moga sifat tersebut akan meningkatkan motivasi kita untuk ke arah tersebut ha, tak ada masalah sifat ni cuma janganlah kita dah tak boleh jadi alim kita teringin orang yang alim tu tak jadi alim pun dia Ui, alim sangat dia kata. Geram aku. Moga-moga kitab dia hilang. Baru dia tahu pada muka. Ah, ni mana boleh? Ah, ha, ni hasad. Ha, nampak no? Ataupun mengharapkan tu benda yang hilang beri nikmat ni. Na'udzubillah. Ni sifat hasad yang tak elok. Baik. sebab tu hasad ni, dengki ni, sifat yang buruk sangat. Kerana dia memboleh bawa kepada akhlak-akhlak um, akhlak yang lebih buruk. Malah hasad ni ditakuti kalau ada pada dia seorang dan dia tidak mu'alajah ataupun dia tidak merawat, tidak bermujahadah untuk menghilangkan hasad ni, hampir saja hasad akan membawa kepada kekufuran. ini ha, yang kita takut. Sebab hasad, dengki, dia tak sedar boleh menarik seorang tu, dia menjadi satu wasilah syaitan untuk menarik seseorang tu kepada, kepada kekufuran. ini ha, lebih menakutkan. Ha, sebab itulah hasad telah menyebabkan iblis dilaknat. Hasad daripada Nabi Adam AS. Dan sifat takbur, takabur dia dalam diri dia. Dan sampaikan Allah Allah SWT sebutkan apa? Uh, apa wa id qulna lil malaikati isjudu fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin ketika mana kami yang Allah Ta'ala memerintahkan kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam. Maka sujud semuanya. Yang ini para malaikat sujud. Kecuali Iblis. Aba dienggan. Sebab ada hasad dan diri dia. Kan? Dengki pada diri dia kepada Nabi Adam AS. Tak pasal-pasal Nabi Adam dapat kemudian yang besar kan sedangkan dia dah bukan ibadah lama telah bersusah payah untuk capai makam tersebut sampai malaikat sendiri pun respect kagum pada dia tiba-tiba ni satu ciptaan baru ni daripada tanah tiba-tiba awak nak kena tunduk pada dia hasad wastakbar dan dia memesak diri Dalam ayat lain Allah Taala tanya asap siapa hang tak mau sujud dia kata apa ana khairu minhu khalaqtahu min min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin aku lebih baik daripada dia daripada adam kau ciptakan aku daripada api sedangkan kau ciptakan dia pada tanah yang tanah lumpur. Anda lihat pada nisbah diri dia. Ha, jadi bila mana dia ada sifat sombong dan juga hasad tadi tu Allah Taala kata wa kana minal kafirin. Maka jadilah dia daripada orang-orang yang kafir. Daripada sifat tersebut menjurumuskan kepada dosa yang lagi dahsyat iaitu kekufuran. Sebetulnya Imam Asy-Syafi'i berkata dalam satu riwayat beliau kata apa? Al-hasid jahid. Di anahu la yarudu bi qadai wahid. An bi qadai wahid. Al jahid. Orang yang hasad tu sebenarnya orang yang has, uh, jahid. Jahid ni kufur nikmat. Uh, yang mempe, yang mempetik yang mem, uh, yang menidakkan sesuatu kebenaran tu dipanggil jahid. Jahid dengan huruf Jahid. Uh, tapi kalau jahid dengan roha lain maksud dia orang yang bersungguh Orang yang buat satu benda tu dengan dengan sepenuh tenaga jahid. Tapi kalau jahid dengan ha maksud dia si orang yang menidakkan kebenaran. Jadi yang tidak menidakkan kebenaran ni kafir. Yang menidakkan kebenaran ni kebenaran Allah SWT kebenaran Islam agama kafir hukum dia. Jadi Imam Syafi'i kata al-hasid jahid orang yang hasad ni jahid sebab dia menindakkan kebenaran. Kenapa? Li'annahu la yardha bil qada'il wahid. Kerana dia tidak redha dengan pemberian ataupun penetapan yang Maha Esa Allah SWT. Bila seseorang tu tengok seorang ni ada sekian-sekian nikmat. Kemudian dia geram... Dia benci Sampaikan peringkat dia kata Ish Elok terbakar lah kereta dia tu kan Dok ciwi sangat ha, ci, Ciwi orang masa utara Maksud dia dia berlagak lah ha, Boy dia kata Bawa kereta baru Hon apa Hon-hon kita pula ha, Dia perkenaan dia kata Aku rasa elok terbakar Malam ni kereta dia baru tahu ha, Sampai dia nak hilang nikmat Jadi Bila mana dia Sampai peringkat hasad Dan teringin nikmat orang tu hilang Seolah-olah dia telah menidakkan ataupun tidak redha dengan pemberian Allah Taala pada si fulan. Ha sebab tu Imam Syafi'i kata li annahu la yardha bil qada'il wahid. Sebab dia tu tadi tidak redha dengan pemberian yang Maha Esa, yakni Allah Subhanahu Taala. Jadi boleh jadi tadi sifat hasad tadi dah mula mengingkari kan Allah Taala seolah-olah dikata Allah kenapa ya Allah kenapa kau bagi pada dia dia? Kan aku tak mahu kau bagi pada dia. Sekian-sekian. Ha jadi nampak eh, bagaimana hasad tadi tu menyebabkan Habis Rosak amalan dia Sebab itulah Imam uh, Apa Nabi SAW sebut di sini Kan Janganlah sekali-sekali Dengan sifat hasad Sebab dia boleh makan Kebaikan kita Sebab bila dia Dah bawa kepada Sifat-sifat tersebut Habis Amalan-amalan kita tadi pun Jadi boleh habis Rosak Kan uh, Seperti mana Api memakan Kayu api Begitulah hasad akan memakan Kebaikan Nampak noh uh, Di sana ada satu sifat Lagi dahsyat berdasar. hasad Ha, uh, iaitu dipanggil sifat uh, uh, tak apa yang tu kemudian sikit iaitu sifat syahih syahih ni uh, tu ada kategori lain sikit lah syahih ni dia dia hatta uh, dia dia hatta tak suka uh, dia tak bagi orang bagi pada si fulan uh, dia berpunca pada hasad juga contohnya katalah ada seorang tu Ha, dia nak bagi pemberian kepada Ustaz Fidaus. Ha, tapi oleh kerana seorang ni hasad, kan, dia kata pada orang tu, Aw, awak awak nak buat apa bagi kepada Ustaz Fidaus tu? Tak payah, tak payah lagi. Kata. Ha, dia hasad sampai kan dia nak halang. Ini pengisah syahih. Ha, dia suruh orang kedekut kepada orang lain pula. Syahih. Ha, tapi insyaAllah mungkin ada perbahasan di selepas ni. Nampak tak? No? Baik. Ha, kita lihat dalam Quran, banyak uh, peringatan dari Allah SWT tentang mereka-mereka yang binasa sebab hasad. Di antaranya yang banyak sangat Allah SWT nak ulang kisah mereka ni supaya pengajaran bagi kita, bagi umat Islam. Siapa? Iaitu Bani Israel. Ahlul Kitab. Bani Israel secara khususnya. Yang ni orang Yahudi. Mereka ni sebenarnya boleh, mereka ni sepatutnya front line. Bila mana Nabi SAW datang, sepatutnya yang awal beriman Rasulullah sepatutnya mereka. Sebab ilmu dan juga ilmu pengetahuan bukti dalil tentang Rasulullah ni mereka tahu jauh lebih tahu awal daripada orang Arab yang mana orang Arab ni mereka ummiyun. Ummiyun adalah golongan yang memang kita terjemah buta huruf tapi makna lebih tepat Allah alam bagi saya ummiyun sebab bukan semua Arab buta huruf tapi ummiyun di sini lebih tepat kita katakan mereka yang tiada kitab yang diwarisi. Mereka bukan ahlul kitab. Betul. tu ahlul kitab opposite dia Ummiyun. Ahlul kitab maksud dia apa? Mereka ni ada ilmu daripada Allah SWT daripada kitab yang diwarisi oleh para nabi. Walaupun kitab mereka tu ada yang diselewengkan tetapi perkara-perkara asas, prinsip-prinsip yang utama dalam kitab tersebut, mereka tahu. Mereka tahu tentang Allah, mereka tahu tentang syurga dan neraka, mereka tahu tentang hari akhirat, mereka tahu tentang kisah para nabi dan banyak benda-benda sifat akidah dan juga iman, begitu juga dan tentang beberapa syariat. Tapi perkara seperti ini tidak ada pada orang Arab. Sebab mereka bukan ahlul kitab. Mereka hanya beriman secara musyafahah, secara sebut-sebut saja beriman apa ni dengan saki-baki agama Nabi Ismail alaihissalam di Mekah tapi tak ada kitab yang diwarisi Jadi sebab itulah lebih mudah terseleweng Dan juga jauh daripada agama ni Golongan Umayyun, golongan Arab daripada Ahlul Kitab Sebab mereka ni at least ada pengajian Dan mereka ni ajak generasi selepas mereka ni Baca kitab Taurat ajak hukum ahkam ni Walaupun ada diseleweng Ada yang disembunyikan fakta-fakta dalam dia Tetapi secara umumnya Pengetahuan tentang Nabi Muhammad SAW ni Jauh mereka lebih tahu Cuma Allah SWT menguji mereka dengan menyembunyikan fakta bahawa Nabi Muhammad akan datang di kalangan bangsa Arab. Jadi mereka masih menyangkakan bahawa seperti mana Nabi sebelum-sebelum ni semua daripada kalangan Bani Israel. Sejak kedatangan Nabi Israel iaitu Nabi Yaakob AS Datang anak-anak beliau Nabi, Yun, Nabi Yusuf dan juga 12 anak beliau Keturunan Nabi semua datang pada mereka ni Datang Nabi Musa AS, Nabi Harun, Nabi Zulkifli Nabi Dawud, Nabi Sulaiman Semua daripada Bani Israel dan sampailah Nabi Isa AS. Jadi bila datang Nabi Isa, Nabi Isa AS sendiri memberi khabar kepada mereka, nanti akan datang Nabi Akhir Zaman. Al Mubashiran bi Rasuli ya min ba'di semuhu Ahmad. Aku memberi khabar gembira dengan kedatangan seorang Rasul yang selepas aku ni namanya Ahmad. Yang Nabi Muhammad SAW. Dan mereka pun tahu. Di mana sebelumnya mereka tertunggu-tunggu Nabi Isa AS. Mereka datang kemudian tertunggu Nabi Muhammad SAW. Dengan sifat yang cukup komplit tentang sifat Nabi Muhammad dalam kitab mereka. Di mana Allah Ta'ala sebut. al atainahumul kitab. Ya'rifuna hukamah ya'rifuna habna'ahum. Orang-orang yang kami kurniakan pada mereka dulu kitab, mereka kenal Nabi Muhammad SAW tu seperti mana kenal anak sendiri. Tapi apa yang menegah mereka bila datang Nabi Muhammad untuk mereka beriman? Apa yang menegah mereka? Hasad. Hasad daripada mereka. Sebab tengok-tengok Nabi yang datang ni bukan daripada Bani Israel. Datang di kalangan orang Arab yang mereka memang pandang lekeh. Ni golongan bukan educated ni bukan bukan ahli kitab. Umiyun. seperti mana Allah Ta'ala rakam kata-kata mereka. Ni. Mereka mereka kata apa? Kalau uh, uh, laisa alainal Wa alinal um saya pun lupa ayat dia nah. Wah. Dan maksud dia tiada tiada bagi kami ini apa-apalah dengan golongan ummiyin ni. Ha. ha. mereka memandang rendah pada golongan ummiyin ni orang Arab. Sebab mereka bukan ahlul kitab. Ha, ya. Dan Allah SWT sebut mereka bila mana dah apa ni orang Arab dah beriman dengan Nabi SAW alaihi wasallam dan makin ramai ikut Nabi SAW Allah Ta'ala cerita dalam quran Surah Al-Baqarah Dan uh, Mereka ni Bercita-cita uh, Bahawa Kamu semua Saya ibu tak ingat sekali Ayat dia tu macam mana kan Ingat-ingat uh, dah Jadi tak apa-apa nak ingat uh, Tapi Allah Ta'ala sebut Bahawa Mereka bercita-cita Untuk Kamu ni semua Kembali kepada Kekufuran selepas Iman uh, kamu Sebab hasad Yang datang dari mereka uh, Nampak no Hasad yang ada dah dar dar daripada diri mereka ha, baik hasada uh, min indi baik hmm, tak apa nak ingat apa, tak apa nak main ayat tu. Baik. Jadi Al-Quran pun Memingat, ceritakan tentang ahli kitab Bani Israel ni. Dengan akhlak-akhlak dan sifat mereka ni. Yang menyebabkan mereka sepatutnya orang yang beriman Rasulullah tapi jadi di sebaliknya. Jadi, golongan yang dicela kan mengkufur pada Allah Taala uh, sebab apa sebab akhlak-akhlak yang tidak elok ada pada diri mereka. Uh, jadi kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW ambil pengajaran kan kita kena mujahadah dan juga mujahadah dan juga bermualajah lawan perangai yang tidak elok ni jauhinya dan sentiasa redha kan right, kepada Allah SWT malah kalau kita rasa-rasalah seperti mana setengah ulama menyebutkan kalau mai sifat hasad dekat diri kita ni pada seseorang rasa hasad pertamanya kita cuba lawan kita istighfar ingat bahawa dia nikmat Allah sekian-sekian tapi kalau kira ni susah juga nak hilang kita betul buat baik pada dia ha, terus ambil amb beli hadiah ke hantar pada dia apa semua cuba buat baik supaya lawan sungguh-sungguh daripada sifat ni jangan dok layan ha, jangan biarkan sifat ni terus bermustautin dalam hati kita terus berdiam pada hati kita dan tanpa membuang dia. Nampak no? Ha, jadi apa ni? Allahumma salli like, alaihi Muhammad. Uh, akhla akhlak-akhlak yang buruk ni memanglah kena mujahadah supaya kita selamat daripada akhlak-akhlak ni. Baik, saya baca hadis satu lagi insya-Allah. Qala wa anhu radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa asy-syadidu bis-sur'ati." kalau apa ni tak tahulah saya uh, kalau tengok buku tuan-tuan kalau yang terjemahan um, apa ni yang Rumi ni bisuraati sepatutnya atas ra tu ada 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 fathah ada bagi atas bukan surah sebab surah ni makna lain bisuraati fathah huruf ra bagi atas huruf ra laysa shadidu bisuraati bukan surah sebab kalau surah ni maksud dia sawan sakit sawan tapi surah Surah ah. Innama syadidul yamliku nafsahu indal ghadab. Uh, ha, hadis dia alaih hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim dan diriwayatkan daripadanya yang ini daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu juga katanya telah bersabda Rasulullah SAW bukan orang yang gagah itu dengan kuat merebahkan lawan hanya orang yang gagah itu ialah orang yang boleh menahan dirinya daripada marah ketika marah Uh, Laisa syadid. As syadid maksud dia yang kuat, yang dahsyat. Ha, yang memiliki syiddah. Nabi SAW sebut. Kalau nak tahu orang yang betul-betul hebat, yang kuat, yang hebat tu. Nabi kata, Laisa syadid bisura'ah. Nampak tak? Berkataan dia, sura'ah. Sura'ah ni dipanggil sirah mubalaghah dalam bahasa Arab. Yang maksud dia orang yang kathirus, kathirus sirah. Kathirus sirah. as -sirak maksud dia, dia wrestling. Menumpaskan orang lain ha, musara'ah musara'ah dan bahasa Arab ah maksud dia wrestling ha, wrestling wrestling ni maksud dia satu permainan uh, sukan juga kan yang mana kita beradu kekuatan dua orang ha, dua lelaki beradu kekuatan dengan cuba menjatuhkan uh, lawan dia ha, siapa yang dapat jatuhkan lawan dia dengan kawan tu terlentang uh, maka dia kira menang Wrestling lah asalnya Uh, tapi kemudian wrestling ni dibidaahkan dengan macam-macam <laughs> kan. Asal dia permainan wrestling tu tu satu permainan yang dipuji terpuji sebenarnya. Dan dia dia meningkatkan sifat kelakian lelaki. Ha, uh, daripada kecil lagi boleh. Tapi kena pantau lah boleh apa ajak anak-anak kita wrestling ni supaya mereka ni bersifat dengan sifat kelakian. Uh, jangan manja-manjakan sangat takut jadi sotong nanti naudzubillah. <laughs> jadi lelaki kena ada sifat kelakian, rujulah. Jadi uh, Permainan wrestling ni Kita Kita orang Malaysia Kita silat lah kot no uh, Silat kita Ada seni dan juga ada Ada buah-buah dia lah uh, Jadi konsep dia lebih kurang lah Jadi bagus latih Latih apa ni Laki anak-anak laki ni Dengan sifat uh, Apa ni Dengan permainan wrestling Ataupun Tapi kena pantau lah Jangan sampai patah Riuk pula kan uh, Sampai jadi mutarat Jadi Zaman Nabi SAW sendiri ada musaraah ni. And, si, apa game tersebut. Malah dalam satu riwayat Nabi SAW sendiri pernah musarah dengan seorang lelaki. Eh, ha, seorang lelaki, saya tak ingat sekarang nama dia siapa. Dia buat syarat dengan Nabi SAW sebab dia seorang seorang yang wrestler lah. Ha, seorang yang wrestler yang hebat. Tak ada siapa dikalahkan dia. Jadi Nabi SAW kata, lebih kurang mahu mahu hadir tersebut, nanti kita simak balik riwayat tersebut. Kalau kalau Nabi SAW kata, kalau aku boleh tumpaskan kamu, adakah kamu beriman dengan aku? Dia kata, ya. Jadi Nabi SAW wrestling dengan dia Dan Rasulullah kalahkan dia ha, Kemudian dia beriman dengan Rasulullah SAW ha, Rasulullah SAW dikunikan kekuatan lebih Riwayat kekuatan 40 orang lelaki Nabi SAW ha, Kita lihat dalam peristiwa perang khandak Para sahabat gali parit ha. Sebelum perang khandak tu Cadangan daripada Sadina Salman Al-Farisi buat parit dan ketika mereka buat projek barit ni, ada satu batu tu. Semua sahabat katok batu ni tak boleh pecah pukul yang ni cuba pecahkan dengan dengan alat tukul yang pun semua tak boleh nak pecah. Lain kali mereka bila dah tak boleh nak buat apa panggil siapa? Panggil Rasulullah. Mengadu kat Rasulullah, ya Rasulullah satu batu besar ni kata puas dah katuk tak boleh boleh nak pecah. Dan bisa katuk katok tiga kali hancur. Hancur terus. Uh, tapi kekuatan Nabi SAW ialah kekuatan yang dikurniakan oleh Allah SWT sebagai uh, satu yang panggil khariqul adah di luar di luar adat. Baik. Jadi surah ah, perkataan asuraah uh, dia nama isim dia bagi sirah mubalaghah menunjukkan yang sangat dalam bahasa Arab dia ada panggil sirah mubalaghah yang yang sangat dan contohnya akilun orang yang makan akal yaqulu akilun orang yang makan tapi orang yang kuat makan dia panggil akul akul orang yang kuat makan ha nampak noh jadi ada bentuk-bentuk bahasa Arab dia ha kalau orang yang kuat wrestling yang terror sangat yang banyak kali menumpaskan dia panggil surah ah. tapi bukan surah ah, sebenarnya ejaan ni salah surah ni maksud dia sakit sawan dia jatuh dia main-main sawan dia jatuh uh, lepas tu dia punya apa ni kesamaan dia tu surah ah dengan surah ah. sebab orang yang sawan sebab dia datang sawan dia akan jatuh kan jadi surah ni pula menjatuhkan orang Baik, Nabi SAW kata bukan yang sebenarnya yang kuat tu orang yang boleh banyak menumpaskan orang lain dalam perlawanan wrestling. Tapi Nabi kata siapa yang sebenarnya kuat? Inna masyadidul ladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Tetapi yang benar-benar hebat kuat adalah orang yang dapat menawal, mengawal, menahan, memiliki diri dia ketika marah. Ha, sebab bila marah, kadang, kadang akal kita dia dia cuba nak dikawal apa dia, dia apa ni didominankan oleh sifat marah tadi. Ha, dan marah ni dalam hadis lain Nabi SAW sebut daripada syaitan al-ghadabu syaitan marah daripada syaitan wa innama khuliqa syaitanu minan nar dan syaitan ni pula diciptakan daripada api ha, sebab tu bila seorang tu marah kita akan tengok uh, merah muka dia seolah panas kita bersebut dia kata eh panas panas sungguh hangat bila orang marah tu dia kata hangat hati betul eh. memang betul eh. sebab sifat marah tu daripada syaitan dan nah, syaitan daripada api Lepas tu Nabi SAW pesan, sarankan Kalau seorang tu dah kena marah sangat Antara teknik untuk kita kawal kemarahan Nabi kata apa Wa iza ghaziba ahadukum Kalau salah seorang berkamu ni marah Pergi ambil uduk ha, kurang, Bila ambil uduk sejuk eh, sikit lah Kena ayak kan Dan Ada satu riwayat Nabi SAW kata Fal yajlis Al fal yaqaud Kalau dia marah dia duduk Aa, Sebab bila kita duduk tu Kita punya uh, apa ni potensi untuk buat satu reaksi yang lebih dahsyat tu kurang lah. Sebab bila orang tu marah dia berdiri. Ha, kepala dia pun dah, dah hangat panahan. Mata dia pun dah cengih macam tu. Dia boleh bawa kepada satu apa tu, uh, aksi yang lebih lebih buruk. Ha, seperti naik tangan apa semua. Jadi bila ni dia kawan-kawan ni -kawan duduk. Jadi bila duduk ni kurang sikit. Kalau marah lagi, barin. Ha, kalau marah lagi, tidur terus. Ambil bantai, senang kan? Ha, terus hilang marah. Ha, jadi, yang sebenarnya hebat orang yang boleh kawal kemarahan. Boleh kawal kemarahan dia. Nampaknya bila kita marah, kita istighfar banyak-banyak kepada -banyak Allah SWT. Dan sebab kemarahan ini boleh menyebabkan satu tindakan yang di luar akal kita. Di luar panduan. Dan akan menyebabkan penyesalan yang tidak sudah. Oh banyak ha, eh, tindakan ketika marah menyebabkan kita akan menyesal. Dan bila kita marah, syaitan boleh menguasai diri. Ingat. Tuan-tuan, ha, puan perempuan cuba perhati diri, diri kita Bila kita marah, bila kita ikut marah Syaitan sangat boleh buat sesuatu tindakan ha, Saya sendiri ada pengalaman macam-macam lah ha, Tapi kadang-kadang dengan pengalaman tu saya rasa tak boleh lah nak kongsi sini ha, Sebab kalau, ialah tak boleh nak kongsi sangat lah ha, Tapi, tak apalah saya cerita ke satu kisah yang saya pernah dengar sendiri daripada Pak Sumit Ha, salah seorang guru saya Pak Sumit Bukit Tembaga. Satu hari dia kata dia tengah duduk Pak Sumit ni orang yang Masya Allah Yang sentiasa jaga Dan keadaan murak Murakabah musyahadah Allah SWT Al Dia sentiasa dengan Al-Quran Satu hari 10 juzuk Dia baca Puasa setiap hari Dia orang macam ni Orang yang sentiasa dalam Keadaan sentiasa Dalam Hadrah Allah SWT Syaitan cukup tak suka Syaitan cukup Sentiasa mencari peluang Bagaimana nak Irwak dia Nak menjauhkan dia Pada hadrah Allah SWT Dan dia sendiri cerita pada saya Dia kata satu hari Dia tengah duduk Tiba dia dengar isteri dia Mak Su uh, apa ni macam dia sebut pada anak uh, cucu dia cucu dia tengah main mancis uh, main mancis macam seolah perbualan tu dia dengar macam maksu ni isteri dia macam buat tak apa heran jadi bila dengar tu uh, pak su ni dia eh, orang lelaki dia nak marahlah macam nak kata ish awatlah dok bagi budak kecil main mancis uh, dia main nak marah bila dia bangkit nak pergi nak suruh halang tu jangan dia main macam tu ada sikit kemarahan elok-elok dia nak marah tu kaki dia tersadung jatuh jadi dia terpaksa tahan dekat ni dekat dengan tangan dia jatuh tu uh, tangan dia sakit jadi dia cerita masa tangan nasib sakit ni jadi dia kata apa masa tu saya ingat lagi kata-kata tu satu pengajaran yang menjadi menjadi apa ni jugalah uh, benda yang kita saya selalu perhati dan diri saya dia kata uh, bila kita main marah tu masa tu syaitan pun dan ambil peluang peluang apa Sadung kaki dia dia jatuh dan dia dan tapi dia danlah apa tahan tapi sakit tangan dan saya selalu tengok kadang-kadang dengan kenalan kita bila orang tu tengah marah satgi mulalah nak terjatuh nak terjadi macam ni macam ni masa tu syaitan boleh menguasai diri kita naudzubillah bahaya jadi begitu jugalah ha begitu juga kalau kita ni bila cuba jaga sentiasa keadaan kita alhamdulillah kan keadaan, keadaan kita, kita insya Allah terkawal baik. Tapi bila nak marah tu, masa tu syaitan boleh boleh ganggu kita. Jadi di sana satu hadis lain Nabi SAW sebut dengan seorang lelaki yang minta wasiat pada Nabi SAW. Hadis sahih. Dia kata pada, rasih, ya, uh, dia kata pada Nabi SAW, Ya Rasulullah, Ausini. Wahai Rasulullah, berilah pada aku wasiat. Nabi kata apa? La tagdab. Kamu jangan marah. Dalam riwayat tersebut disebutkan wa karrara miraran. Dia ulang lagi. Wahai Rasulullah, bagi nasihat wasiat kepada aku. Nabi kata la taghdab. Dia ulang-ulang sampai Nabi setiap kali dia kata Nabi kata la taghdab, jangan marah. Uh, hadis itu ada dalam hadis 40 Imam Nawawi. Tapi dalam syarah hadis tersebut diriwayatkan bahawa ada riwayat bahawa hadis itu sebenarnya laki tersebut salah seorang daripada ketua kabilah daripada Arab Badawi jauh. Datang jumpa Nabi SAW jadi sebab itulah ketika nak pulang dia nak minta satu wasiat pada Rasulullah SAW. Apa wasiat yang sebaik dia? Nabi pesan satu dia jangan marah. Dia rasa macam is itu je ke? minta lah lagi. Nabi kata jangan marah, jangan marah. Bila dia balik dari kampung dia, bila balik kampung dia tengok-tengok kampung dia tengah orang kampung dia tengah perang dengan kampung sebelah. Dua kabilah tengah bergaduh. Bila tengok ni mai sifat apa? Sifat hamiyah jahiliyah dia. Sifat sifat orang Arab ni dia tak boleh tengok kaum dia kena. Ha, dia pun masuk terus ambil pedang apa semua. Dia kata amboi. Ha, dia kata kabilah sana buat leceh. Ha, jadi dia pun nak naik marah dia lah. Tapi elok-elok masa dia ambil pedang pergi semua nak pergi terus serta pergaduhan tersebut. Tiba dia teringat. Wasiat Nabi SAW dia ulang-ulang. Jangan marah, jangan marah, jangan marah. Jadi terus dia tak jadi. Dia teringat. Dia terus duduk tenang. tenang tenangkan diri. Bila tenangkan diri itu, dia pun panggil kaum dia. Dia kata, dekat kaum sana, kata berhenti, berhenti. Wabilah sana. Duduk. Mari kita bincang. Apa cerita sebenarnya? Duduk bincang, bincang, bincang apa semua. Lah kali kata baik. Kalau gaduh yang ni tak sudah. Dia kata siapa yang terbunuh kita bayar dia. Bayar pampasan apa semua. Dah. Settle apa masalah-masalah ni. Yang tak puas hati ni kita selesaikan masalah. Selesai. Lah kali selesai masalah. Dengan wasiat Nabi kata jangan marah. Sebab tu bila tidak marah ni insya Allah kita berada di atas rujd. Di atas satu petunjuk. Kan, bimbingan yang berakal. Bila marah hati tu syaitan nak. Kalau kawan tadi ikutkan kalau dia tadi ikutkan uh, apa kemarahannya tadi, perang ni tak habis. Kalau dia mati nanti akan balas dendam pula anak cucu apa semua. Begitulah ke Arab ke takkan selesai sampai bila-bila. Sebab itulah Nabi SAW ingatkan kita kan sebenarnya kena kawal kemarahan malah kalau kita rasa hebat. Ingat Nabi SAW sebut sini yang hebat sebenarnya siapa? Kawal kemarahan. Sebab orang yang nak ikut marah ni biasanya sebab dia tak nak rasa tak hebat. Dia tak nak rasa macam ala, nanti orang kata aku penakut apa semua. Tak. Nabi ingat pesan Nabi. Apa situasi sekalipun sebenarnya yang hebat adalah orang yang kawal kemarahan. Walaupun sebenarnya sifat marah adalah sifat yang perlu ada. Islam tak suruh kita buang sifat-sifat ni terus. Perlu ada. Tapi macam mana nak kawal? Macam mana nak manage sifat tersebut? Jangan sifat, kita tak disuruh buang terus sifat marah ni sampai kategori jadi dayus. Dayus tercela. Dayus maksudnya sampaikan kita ah tak apalah. Kan ah, jangan sampai tak apalah sampai mencemari apa orang boleh mencerbu hak kita yang sepatutnya kita kena jaga hak itu. Kan ah, jangan sampai orang mencerobohi keluarga kita, anak kita, harta kita, apatah lagi agama kita. Jadi sifat ghirah, sifat cemburu perlu ada. Jangan sampai dayus. Sifat marah perlu ada bila ada orang buat tetapi kena kawal. Jangan ikut emosi dan perasaan. Kan ah, tapi ikut syariat dan juga ikut Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Ha, jadi, insyaAllah dengan pembacaan sedikit ni, moga Allah SWT kuni kepada kita bimbingan daripadanya dan hidayah dan juga akhlak yang mulia. Aa, jadi, saya mohon maaf sekiranya saya ada kasar bahasa atau salah silap yang baik pada Allah SWT. Salah silap kekurangan daripada kekurangan saya sebagai manusia biasa. Aku lukul lihadah wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.